Bismillahirrahmanirrahim. Adakah malaikat menulis apa yang tersirat di dalam hati? Menurut Syarah At-Tahawiyah, bahawa malaikat juga menulis apa yang tersirat di hati. Kerana firman Allah Ta'ala, Ya'lamuna ma taf'alun. Surah Al-Infitar ayat 12. Artinya, mereka mengetahui apa yang kamu buat. Ayat ini dengan makna yang umum, mencakup perbuatan zahir dan batin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga telah bersabda, qala Allah azza wa jalla, idza hamma 'abdi bihasanatin falam ya'malha faktubuha lahu hasanah fa in 'amilha faktubuha 'ashra. Muttafaqun alaih. Artinya, Allah Azza wa Jalla telah berfirman, apabila hamba-Ku bercita-cita untuk mengerjakan kebaikan, dia belum lagi mengerjakannya, maka kamu tulislah baginya satu kebajikan. Maka jika dia telah mengerjakannya, maka tulislah 10 kali ganda. Di sini dinyatakan satu soalan berkait dengan malaikat yang menulis amal manusia. Adakah malaikat itu menulis juga apa yang tersirat, yang diazam, yang tersembunyi di dalam hati manusia, yang tidak dizahirkan? Di sana ada ulama yang mengatakan bahawa malaikat juga menulis apa yang dicita-citakan di dalam hati. Di antaranya disebut dalam Syarah At-Tahawiyah, Aqidah At-Tahawiyah, kitab Tauhid, yang dikarang oleh Imam At-Tahawi, Syarah Permatan At-Tahawi, Syarah At-Tahawiyah. Malaikat menulis apa yang tersembunyi dalam hati manusia. Berdalilkan firman Allah Ta'ala, Ya'lamuna ma taf'alun. Mereka, yakni malaikat, mengetahui ma taf'alun, apa-apa yang kamu buat. Perkataan ma dalam bahasa Arab, dalam ilmu nahwu, adalah isim nakirah dengan makna nakirah. Nakirah dengan makna yang umum. Apa-apa, sama ada yang zahir atau yang tersembunyi. Berdalilkan kepada perkataan ma yang disebut dalam ayat ini, menunjukkan perkara yang umum, di mana didalilkan juga kepada hadis Nabi SAW. Hadis boleh menafsirkan ayat-ayat Quran. Di antaranya hadis yang disebut, Allah berfirman, "Idza hamma 'abdi bihasanatin falam ya'malha faktubuha lahu hasanah fa in 'amilha faktubuha 'ashra." Hadis riwayat Bukhari dan Muslim, muttafaqun alaih. Hadis yang sahih. Maknanya Allah Ta'ala berfirman, ini hadis Qudsi. Hadis Qudsi di mana maknanya daripada Allah, maksudnya daripada Allah, lafaznya daripada Nabi SAW. Berbeza dengan Al-Quranul Karim yang diwahyikan lafaz dan maknanya daripada Allah. Ini makna daripada Allah. Hadis ini mengatakan, apabila hamba-Ku
berazam, bercita-cita. Allah Ta'ala berkata kepada malaikat yang menulis amal, apabila hamba-Ku bercita-cita untuk mengerjakan amal yang baik, tulis 1 pahala. Bercita-cita saja mengerjakan amal yang baik. Allah Ta'ala dengan rahmat dan kurnia-Nya memerintah malaikat menulis 1 amal baik. Setelah dia mengerjakan amal itu, tulis 10 kali ganda pahalanya. 10 kali ganda adalah sekurang-kurang. Sekurang-kurang pahala amal yang baik 10 kali ganda. Dia baca Quran 1 huruf 10 kali ganda, 10 kali huruf. Tiap-tiap 1 huruf 10 kali ganda. Begitulah sekurang-kurangnya. Dan ada yang digandakan sehingga 700 kali ganda. 700 kali ganda. Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat 7 sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Bandingan orang yang membelanjakan hartanya pada jalan Allah untuk menegakkan agama Allah, seperti orang yang menanam 1 biji benih, tumbuh daripadanya 7 tangkai, tiap-tiap 1 tangkai dikeluarkan 10 biji, menjadi 700 kali ganda. Dan Allah Ta'ala menggandakan lebih daripada itu lagi apabila kebajikannya berpanjangan, walaupun ratus tahun, 1000 tahun, ditulis lebih daripada itu lagi, berganda-ganda. Termasuk puasa Ramadan, disebut dalam hadis, فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ. Allah Ta'ala menyebut, فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ. Terserah kepada aku, dan akulah yang akan menentukan pahalanya pada hari kiamat kelak. Termasuklah disebut dalam hadis, orang yang menyebut, Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa azim sultanik. Allah Ta'ala suruh malaikat tulis, tak diketahui berapa banyak pahalanya dan beberapa perkara lagi. Jadi Allah Ta'ala memberi rahmat kepada hamba-Nya yang bercita-cita untuk buat perkara yang baik, sudah ditulis 1 pahala. Menggalakkan manusia mengerjakan amal yang baik. Di antara kerja malaikat ialah memberi semangat kepada manusia yang beriman supaya mengerjakan amal yang baik, amal yang saleh. Memberi galakan. Berlawan dengan syaitan. Syaitan menggalakkan manusia mengerjakan kejahatan. Malaikat menggalakkan manusia mengerjakan amal yang saleh, amal yang baik. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min yawmin yusbihu fihi al-ibad illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma Allahumma ati munfiqan khalafa tidak ada hamzah, buang hamzah tu, salah aja. Wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafa. Allahumma a'ti ada hamzah kecil di atas. Itu mengikut kaedah penulisan Arab. Allahumma a'ti. Hamzah ni hamzah khatm, bukan hamzah wasal. Hamzah wasal tidak ada hamzah di atasnya. Allahumma itu tidak ada hamzah di atas. A'ti, hamzah kecil di atas. Allahumma a'ti munfiqan khalafa, buang hamzah yang akhir itu. Wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti, ada hamzah kecil di atas. Mumsikan talafa. Rawahul Bukhari. Artinya, pada waktu pagi setiap hari turun 2 malaikat. Salah satu daripadanya berseru, wahai Tuhan kami, berikanlah gantian yang berganda-ganda kepada orang-orang yang membelanjakan kurniaan Allah, dan timpakanlah kerugian kepada orang-orang yang menahan daripada membelanjakan kurniaan Allah. Disebut di dalam hadis, Allah Ta'ala menugaskan malaikat, 2 malaikat tiap-tiap pagi. 2 malaikat ini kerja dia berdoa. Berdoa kepada orang yang membelanjakan harta dia, memberi nafkah
harta dia. Nafkah yang wajib, nafkah yang sunat. Nafkah yang wajib, yang pertama kepada anak isteri, kepada keluarga. Yang wajib ditolong, itu nafkah yang wajib. Lepas tu zakat, itu nafkah yang wajib. Semangat sabilillah dalam keadaan jihad fardu ain, itu nafkah yang wajib. Di sana ada nafkah yang sunat. Nafkah yang sunat terlalu banyak, iaitulah sedekah-sedekah yang sunat. Di mana apabila seseorang itu memberi nafkah yang wajib kepada anak isteri dia, keluarga dia yang perlu ditolong, sumbangan zakat yang diwajibkan kepadanya, dan apa-apa sumbangan yang wajib. Bila beri sumbangan, malaikat berdoa, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, ya Tuhanku, berilah kepada orang yang memberi nafkah ini gantiannya. Apabila seseorang itu bakhil, kedekut, tak mau beri nafkah kepada anak isteri dia, keluarga dia yang patut ditolong, kedekut, dia ada tapi bakhil, kedekut, tak menunaikan zakat, malaikat berdoa, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, ya Tuhanku, berilah pada orang yang bakhil ini kebinasaan. Sama ada hartanya dibinasakan ataupun hartanya sia-sia, tidak ada pahala. Dibelanjakan untuk mubazir dalam perkara yang tidak ada pahala, yang tidak mendatangkan kebajikan kepadanya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min yawmin tal'at fihi asy-syamsu ila wa bi jambatayha malakani yunadiyani nidaan dengan nun, nidaan yasma'uhu khalqullahi kulluhum ghairu thaqalaini, ya ayyuhan nas halummu ila rabbikum innama qalla wa kafa khairum mimma kathura wa alha wala abati asy-syamsu illa kana bijambatayha malakani yunadiyani nidaan yasma'uhu khalqullahi kulluhum ghairu thaqalain. Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa." Rawahu Imam Ahmad wa Ibn Hibban. Hadis ini lebih panjang daripada hadis yang dahulu. Artinya, tiadalah sesuatu hari yang terbit mataharinya, malaikat ada di kiri kanannya matahari itu dua malaikat. Di kiri kanan matahari itu dua malaikat yang menyerukan seruan yang didengari oleh semua makhluk Allah selain daripada manusia dan jin. Katanya, wahai Tuhan, wahai manusia, marilah kamu semua kepada Tuhan kamu, kerana sesungguhnya pendapatan yang sedikit serta mencukupi keperluan hidup dunia adalah lebih baik daripada pendapatan yang banyak serta melalaikan. Dan tidaklah masuk matahari, malaikat ada di kiri kanannya dua malaikat yang menyerukan seruan yang didengari oleh semua makhluk Allah selain dari jin dan manusia. Katanya, ya Tuhan kami, berilah ganti yang berganda-ganda kepada orang yang membelanjakan kurniaan Allah, dan timpalah kerugian kepada orang yang menahan daripada membelanjakan kurniaan Allah. Di sana ada perkara yang gaib yang wajib kita beriman kepadanya walaupun kita tak dengar. Bukan sahaja adanya malaikat yang kita tak nampak, kecuali bila malaikat itu bertasyakul, berupa dengan benda yang kita nampak. Kalau rupa asalnya kita tak nampak malaikat. Dan malaikat ini juga menyeru tiap-tiap hari, membuat seruan tiap-tiap hari dengan perintah daripada Allah. Apabila naik matahari dan apabila jatuh matahari, mereka menyeru, di mana seruan malaikat ini didengari oleh semua makhluk, malaikat manusia dan jin. Manusia dan jin makhluk yang ditaklifkan, yang dibebankan dengan perintah Allah di atas muka bumi. Manusia dan jin tak dengar, cukup mendengar berita daripada Nabi SAW, daripada Al-Quran, untuk menguji manusia dan jin ini percaya tak pada Quran, percaya ke tidak
kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk diuji mereka, maka mereka mendapat pahala yang besar kalau percaya dan dia ikut. Mereka mendapat celaka yang besar kalau tak percaya dan tak ikut. Di antara perkara yang disebut ialah adanya malaikat-malaikat yang menyeru kepada manusia supaya berlomba-lomba mengerjakan kebajikan, mengerjakan amal yang baik dengan harta benda mereka. Dan malaikat ini berkata, harta yang sedikit yang mencukupi belanja untuk yang baik lebih baik daripada harta yang banyak sia-sia tidak dibelanjakan untuk perkara yang baik. Dalam masa yang sama, malaikat juga berdoa supaya Allah Ta'ala memberi ganti dan berkat kepada orang yang membelanjakan hartanya dengan perintah Allah, dengan perintah agama. Dan malaikat juga mendoakan supaya dibinasakan harta, sama ada harta itu binasa ataupun harta itu tidak ada berkat. Adapun orang yang membelanjakan kebaikan, dia dapat pahala. Kalau dia membelanjakan harta, dapat pahala. Kalau harta dia binasa, hangus, bakar, nyecuri dorang, nyemakan di binatang, dapat pahala juga. Sentiasa dapat pahala orang yang mengerjakan kebaikan, sama ada harta itu dibelanjakan ataupun harta itu dicuri oleh orang. Dia dah jaga hartanya, curi dorang, dia dapat pahala. Pencuri dapat dosa. Binatang makan, babi, burung makan, dia dapat pahala. Binatang tidak mukallaf, tidak mukallaf. Ini faedah orang yang beriman, yang membuat baik. Adapun orang yang tidak beriman, yang tidak buat baik, hartanya sia-sia. Ada pun sia-sia, hilang pun sia-sia juga. Kadang-kadang jadi dosa, dibelanjakan untuk kemungkaran, untuk maksiat, untuk lawan Islam. Kadang-kadang bila habis harta, dia makan di binatang, dia maki pula, boleh dosa di situ pula. Berbeza dengan orang yang beriman. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza kana awwalu lailatin min syahri Ramadhan, yunadi munadin, ya baghiyal khairi aqbil, wa ya baghiyal syarri aqsir, walillahi utaqa'u minan nar, wa dhalika kullu lailatin." Rawahu Tirmizi wa Nasa'i. Artinya, apabila tiba malam yang pertama dari bulan Ramadan, bertiba malam yang pertama dari bulan Ramadan, menyerulah malaikat, wahai orang yang mencari dan berkehendakkan kebaikan, tampillah mengerjakannya. Dan wahai orang yang merasa mahukan kejahatan, berhentilah dari meneruskannya. Dan ketahuilah bahawa Allah banyak mempunyai orang-orang yang dibebaskan dari api neraka. Yang demikian itu berlaku pada tiap-tiap malam pada bulan Ramadan. Di antaranya kelebihan bulan Ramadan. Bulan Ramadan, bulan Al-Mubarak, bulan yang diberkati oleh Allah Ta'ala. Di antara keberkatan bulan Ramadan itu ialah Allah Ta'ala menugaskan malaikat pada tiap-tiap awal malam Ramadan menyeru dengan seruan menggalakkan orang-orang yang mengerjakan kebaikan, mengerjakan kebajikan, dan memberi amaran kepada orang-orang yang mengerjakan kejahatan. Yang mengerjakan kebajikan digalakkan, buat kebajikan lagi. Yang mengerjakan kejahatan berhenti, kerana Allah Ta'ala mempunyai hamba-hamba yang dimerdekakan daripada api neraka. Barang siapa yang mengerjakan amal yang baik bulan Ramadan mendapat kelebihan doa malaikat, kelebihan bulan Ramadan. Barang siapa yang mengerjakan amal yang jahat, walaupun Tuhan belenggukan syaitan bulan Ramadan, dia sendiri jadi syaitan pula. Dia sendiri jadi syaitan. Padahal Allah Ta'ala beri jalan untuk mengerjakan kebajikan, tak buat kebajikan juga bulan Ramadan. Siangnya tak puasa, malamnya buat maksiat. Dia sendiri jadi syaitan. Jadi syaitan. Wallahu a'lam.